Mukri. Enggak, dia Mukri. Asyik ni kan dari turun bawah sangat. Mahfuz tolong dah, cepat sikit Mahfuz. Hei, tenang. Dawi. Oh, shot. Mahfuz, pergi Mahfuz. Mukri, Mukri, bawa sikit Mukri. Tu api masuk lagi Mahfuz. Adam. Iskandar. Turun, turun, turun. Gotam, Gotam, turun, Gotam. Nombor 2 tu nama apa? Iskandar. Gotam tengah, Gotam tengah. Tanya, tanya. Tengah, tengah. Bola, bola. Try shot, try! Ya, biar, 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 biar. Mahfuz, main kawan bola bawah tak apa. Ambil tengah kotak, kotak, tengah kotak. Okey, kotak. Pas, pas, pas. Arvin apa ni? Cik! Tando, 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 tando. Ah, pakai mati ah. Ah, gotam, gotam, syak, gotam. Bola awal ada, awal ada. Masuk gotam, masuk gotam. Okey, bola kita, bola kita. Gotam cepat gotam. Bagi Arvin tu. Standar depan. Tu ambil orang tu. Datang orang. Standar depan, standar depan. Cepat, cepat. Wush. Acak, acak, acak. Acak, acak. Ready to shoot, ready to shoot. Kandang! Ambil dia! Ambil dia! Rangkal! Ambil dia! Biar, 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 biar. Ah, tengah kiri, tengah, tengah. Tengah, tengah terus. Arvin, malam pun Arvin. Okay, kita ambil. Afi, belakang, nombor 9 ni Afi. Terus, terus. Kita bola, kita bola. Kita bola, kita bola. Kita bola, kita bola. Acap, try. Dapat bola, try. Yes. Goal. Ah. Banyak lagi acap, banyak lagi kail. Bukan dah, kail. Arvin, belakang sikit. Okey, jaga kail. Arvin, belakang sikit. Arvin, sup
Dek, boleh shoot-shoot je. Skandar, sekarang tengah je jaga. Kata, turun lagi kata. Kata, turun lagi kata, kata, turun. Bukan bola kita, bola kita bawa, bola kita bawa kita naik. Adam. Jangan. Adam, tutup. Arvin. Eh, tak ada orang jaga. Oi, jagalah. Wush. Relax. Turun. Gotham. Mukri, Zul, jangan bawa sikit. Turun, Gotham. Ambil orang. Okey. Ambil bola Iskandar. Arvin. Hei, tengok Arvin awal. Kejap Gotham. Kira awak yang pai macam tu. Buat. Pas. Gotham, minta Gotham. Banyak sangat. Jauh tempat sana. Agam kuat tak lain dah. Hey, Gotham ambil ni Gotham, ambil ni. Ah, situ cantik. Okey tu Gotham. Gorwin. Afiq, tepi sikit Afiq. Makin. Dalam. Ambil seorang. Gautam, arah nombor dia. Clear. Adam. Masuklah. Mokri. Putra. Turun lagi. Bawa sikit. Hai. Mahfuz, tak payah try macam tu, Mahfuz. Depan. Asyad, pasir depan Asyad. Jangan pasir tengah. Pasir depan sini. Bola, Mahfuz. Cepat, Gotham. Cepat. Down. Ambil orang, bukan tengok bola, ambil orang. Gotham, turun lagi Gotham. Gotham, turun. Dia tak sampai tau. Apa Gotham? Allah. Ambil Gotham. Okey, Gotham. Pasir, cap. Tegak, cap. Down balik. Okey, Gotham, tegak, tak ada orang. Cantik. Shoot. Lembek betul ya. Satu lagi lah, Firah. Tak ada orang. Masuk. Okey, Gotham, go.
Ah, pas, pas. Pas, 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 siap, pas, siap. Siap, lambat, siap. Clear, clear. Go, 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 Kartway, go. Good. Good. Ah, try. Main laju, main laju. Tangan tu. Pas, pas. Ah, cantik. Pas, Gotham, Gotham, Gotham. Gotham, minta Gotham. Minta suara Gotham. Gotham, kilo wah, kilo wah, Gotham. Kilo wah, Gotham. Try, try, try. Okay, Gotham, cantik. Asyap, tanduk, asyap, tanduk, asyap. Patu lari. Kira, buang, buang, bola, buang, bola, buang, buang, buang. Okey, shoot. Dah, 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 shot, dah, dah. Nice shot. Okey, cantik, pass. Good, good. Try, ayo, kena, try, try. Good. Hey. Bagi masuk, man, sini. Okay, siap. Try, try, siap. Tanduk. Ah, dia kena try. Try. Gautam, Gautam. Patu lain sambar. Good one, Arvin. Good one, Arvin. Four, Arvin. Amiro, pora, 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 karikau, karikau. Buruan, buruan. Yes, main Amiro, main Amiro. Bola awal, go, go, go. Pas sini, pula, go, go. Kita nak lari, lari, lari. Eh, pas sini, jangan pasing bawah, jangan pasing bawah, Syak. Pasing belah tepi-tepi tak apa. Okey. Asyak, tengah Asyak, jangan bagi tepi. Cuba, cuba. Ah, shoot. Darsen. Okay, boleh tukar player dah. Arvin, Arvin.
Steady, steady. Kona, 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 kona. Jangan bawa atas sangat, Mukri. Mukri, bawa sikit. Okey, tahan bola dulu, stop bola dulu. Mahfuz pergi depan dia lah, Mahfuz. Keeper ke? Lepas, lepas, lepas. Syat, Mahfuz. Mahfuz, ambil orang tu. Minta Mirul, minta Mirul. Suara, suara. Ah, bola. Adam tolak kat Mahfuz, Adam. Cari Mahfuz. Hei, kira betul kalah ke? Kamu duduk dua-dua-dua-dua atas. Ah, ni, Afiq. Hai. Tak payah ada ayah nak pergi. Dia taruh, dia taruh. Afiq, lari masuk dalam. Nak boleh tak? Cantik betul bola. Cantik bola. Layak.